同学们好，今天我们还是学一样的主题，那就是蔬菜。蔬菜。Selamat pagi murid-murid. Minggu ini kita masih dalam tema sayur-sayuran bahagian 2. Sayur-sayuran, 蔬菜. Jom, mari kita belajar bersama-sama. Baba, 带我到金马伦高原游玩。爸爸带我到金马伦高原游玩。Bermaksud, bapa membawa saya melawat ke Cameron Highland. 那里种了各种蔬菜。那里种了各种蔬菜。Terdapat banyak jenis sayuran ditanam di situ.爸爸带我到金马伦高原游玩，那里种了各种蔬菜。金马伦的菜市场里有很多种类的蔬菜，我看到。金马伦的菜市场里有很多种类的蔬菜。我看到 bermaksud terdapat banyak jenis sayuran dijual di gerai sayuran di Cameron Highland. Saya nampak 金马伦的菜市场里有很多种类的蔬菜。我看到菜心。菜心，菜心，沙味。番茄，番茄，番茄 ，tomato。长豆，长豆，长豆 ，kacang panjang。羊角豆，羊角豆，羊角豆 ，bendy。番椒，番椒，番椒 ，lada benggala。黄瓜，黄瓜。黄瓜 ，timun。马铃薯，马铃薯，马铃薯 ，ubi kentang。我们也可以称马铃薯为土豆，土豆。马铃薯和土豆是一样的。莲藕，莲藕，莲藕 ，akar teratai。好的，同学们，我们今天就学到这里。记得认读蔬菜的词语和句子。Setakat sahaja pembelajaran hari ini. Jumpa lagi.